Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, ini ialah video yang pertama. Okay, saya nak terangkan berkaitan dengan impuls dan daya impuls. Okay, sebelum ni kita dah bincangkan pasal daya kan. Daya ialah satu tolak, satu benda yang menolak ataupun yang menarik. Okay, apa-apa perbuatan tu lah. Okay, kita tengok contoh tu. Dia kata, dalam satu kemalangan, daya yang bertindak boleh menyebabkan kerosakan yang teruk dan kecederaan yang parah. Okay, daya kuat yang bertindak dalam selang masa yang singkat ini dikenali sebagai daya impuls. Okay, daya impuls adalah sejenis daya. Okay, sejenis daya. Daya ada banyak macam-macam jenis. Awak cakap itu ada daya geseran, ada daya graviti, ada daya elektromagnet, ada daya elektrik. Okay, itu semua betul. Tapi dalam silibus awak sekarang ni, kita nak bincangkan pasal daya impuls. Daya impuls maksudnya apa? Daya kuat yang bertindak dalam selang masa yang singkat. Okay, dia punya point adalah selang masa yang singkat. Maksudnya perkara tu berlaku, daya tu, daya yang diberikan berlaku dalam masa yang pendek. Okay, okay. Contoh, okay. Contohnya accident antara dua kereta. Semasa pelanggaran antara dua kereta, masa dia berlanggar tu, masa berlanggar, masa dia touch antara satu sama lain itu pendek kan, singkat. Itu kita panggil sebagai daya yang terhebat ialah daya impuls. Okay, contoh lain ialah tendang bola. Awak tendang bola. So masa sentuhan, masa impak antara kaki dengan bola berlaku dalam masa yang sangat singkat, tak berapa saat pun. So itu kita panggil sebagai daya impuls. Okay. Okay, nombor aktiviti 1, membincangkan impuls dan daya impuls. Kita akan bincangkan dua perkara, impuls dan daya impuls. Okay, daripada persamaan F equal to MA, terbitkan persamaan untuk daya impuls. Okay, saya terangkan. Okay, pertama kita tahu daya ialah F equal to MA. Okay, di mana A ialah V tolak U per T. Bila kita gantikan dalam persamaan ini, kita akan dapat F equal to M V tolak U per T. Betul? So, bila kita kembangkan secara matematik, kita akan dapat M V tolak M U per T. Okay. So, ini ialah daya impuls. Sama je. M V tolak M U per T. Okay. M V tolak M U apa? M V tolak M U ialah M V tolak MU ialah, ini ialah perubahan momentum kan. Sebab MV ialah momentum akhir, MU ialah momentum awal. So bila akhir tolak awal, kita panggil sebagai perubahan momentum. Okay. So T ialah masa. So daripada persamaan ni, F ialah MV tolak MU per T. So bila ada masa di bawah, apa saya cakap hari tu, kita baca sebagai kadar perubahan momentum. Kadar, baca yang T dulu. Kadar perubahan momentum. Okay. So, daya impuls adalah kadar perubahan momentum. Apa maksud daya impuls? Okay. Maksudnya ialah satu, ialah kadar perubahan momentum. Okay. Lagi satu, awak boleh bagi maksud apa? Yang saya cakap tadi apa? Daya kuat yang bertindak dalam sela masa yang singkat. Okey, maksud yang ni pun boleh juga. Okey, daya kuat yang bertindak dalam masa dalam sela masa yang singkat. Okey, dalam masa yang singkat daya tu. Okey, itu kita boleh pakai juga sebagai daya impuls. Okey, nombor 3. Daripada persamaan yang diterbitkan, terbitkan persamaan untuk perubahan momentum. Okey, persamaan kita tadi yang atas ni, okey, F ialah MV tolak MU per T. Betul? So kalau dia nak perubahan momentum saja, so T ni kita kena gerak ke atas. So jawapannya adalah FT equal to MV tolak MU. Okey, ini ialah persamaan untuk perubahan momentum. Dia nak perubahan momentum je, dia tak nak kadar. Okay, so kalau kadar, T mesti ada kat bawah. Kalau tak ada perkataan kadar, T ni kita kena gerakkan ke atas. Okay, so maksud impuls ialah ini ialah impuls. Apabila T kita dah bawa ke atas, ini dah jadi impuls. Impuls ialah
MB tolak MU. MB tolak MU ialah perubahan momentum. Okay. Daya impuls. Daya impuls pula. Beza kan? Impuls dengan daya impuls. Daya impuls yang atas ni tadi. Daya impuls apa? Kadar perubahan momentum. Okay. Kadar perubahan momentum. Beza kan? Kalau daya impuls ada perkataan kadar. Kalau impuls tak ada perkataan kadar. So daya impuls, formula dia F ialah MV tolak MU per T. Ini ialah daya impuls. F sahaja. So kalau impuls, kita nak perubahan momentum je kan? Okay, so dia punya formula ialah T kena bawah ni atas lah. FT equal to MV minus MU. Maksudnya kat sini ialah kita memakai formula yang sama sebenarnya. Ini daya impuls, ini ialah impuls. T ni bawah ni atas tu jadi impuls. Okay? Okay. Hukum gerakan Newton ketiga. Okay, tak apa. Yang ini awak tengok dalam slide. Saya terangkan yang berkaitan dengan impuls dan daya impuls je yang senang. Okay, kita dah jumpa hukum gerakan Newton pertama, kedua. Okay, ada yang ketiga. Ketiga nanti awak tengok dalam slide ataupun buku teks. Okey, nombor 6. Nyatakan dua kuantiti fizik yang boleh menghasilkan perubahan momentum atau impuls yang besar. Okey, perubahan momentum atau impuls. Perubahan momentum MV tolak MU. Equal to apa tadi? FT kan? Okey, ini. Faktor yang mempengaruhi. Kalau kita nak jadikan MV tolak MU besar, so F kita mesti besar ataupun T kita mesti besar. Sebab dia berkadar terus. Right? So, dua kuantiti fizik yang boleh menghasilkan perubahan momentum yang besar ialah apabila F besar ataupun T kita besar. So, automatik perubahan momentum akan jadi lebih besar. Okey, contoh situasi. Terangkan mengapa seorang pemain bola sepak melemparkan bola dengan cara seperti ditunjukkan dalam rajah di sebelah. Okey, kenapa dia awak main bola, bola out? So, macam mana awak nak lontarkan bola tu masuk ke dalam? Awak mesti hayun tangan awak ke belakang. Lepas tu baru banding, betul tak? Kenapa? Bila awak tarik ke belakang, so, T kita akan meningkat. Kan? Tangan awak dengan tangan dan siapa? Bola berada dalam masa yang lama. T akan meningkat ke belakang. Lepas tu awak tarik ke depan. T meningkat. So, bila T meningkat, MV tolak MU apa akan jadi? Pun akan meningkat. Nampak? Yang ni. Bila T meningkat, MV tolak MU pun meningkat. So, bila perubahan momentum meningkat, so bola, halaju bola akan meningkat. So, bola akan pergi dengan lebih jauh. Okay. Dalam ayat yang lengkap, awak tengok slide ya. Dalam channel fizik. Okay. Kemudian, nombor 8. Seorang budak lelaki sedang bermain papan gelongso. Kaki kanannya menolak lantai konkrit dengan satu daya tolakan yang kuat dan masa tindakan yang panjang. Masa tindakan yang panjang. Okey, kenapa? Okey, bila T kita meningkat, apa jadi pada perubahan momentum? Perubahan momentum pun akan meningkat. So, bila perubahan momentum dia meningkat, sama juga keadaan macam ni. So, V kita akan meningkat, automatik kita akan bergerak dengan lebih jauh. Okay. Nombor 9. Nyatakan hubungan antara daya impuls dengan masa tindak balas. Okay, kita buat persamaan kita. F ialah MV tolak MU per T. Okey, apa hubungan daya dengan masa? Saya dah tunjuk hal tu. Seorang jadi pengangka, seorang jadi penyebut. Hubungannya adalah berkadar songsang. Maksudnya, bila F kita meningkat, T kita akan berkurang dan sebaliknya. So, hubungannya adalah berkadar songsang. Ataupun bahasa Inggerisnya ialah inversely proportional. Okay, so bila masa panjang, bila T meningkat, apa jadi pada F? F akan kecil ataupun berkurang. Daya impuls akan berkurang. Tapi apabila masa kita pendek, F kita akan besar. So, daya impuls yang dihasilkan juga akan
besar. Okey. Okey, kita tengok satu contoh. Nombor 9. Okey, pukul meja perlahan-lahan dengan tangan. Okey, apa daya impuls pada tangan anda? Besar atau kecil? Kita pukul perlahan je. Awak sekarang ni kat meja awak, awak pukul perlahan je. Okey, apa jadi? Awak rasa sakit tak? Tak sakit kan? Sebab daya yang terhasil adalah rendah. Daya impuls yang terhasil adalah rendah. Kenapa? Kerana masa impuls adalah tinggi. Okey, awak ketuk perlahan, so masa sentuhan awak akan jadi lebih tinggi. So bila masa sentuhan tinggi, so daya impuls akan rendah. So bila daya impuls rendah, kuranglah sakit. Okey. B, pukul meja dengan lebih kuat. Pukul kuat, huraikan apa yang berlaku. Tangan awak sakit ke tak? Akan rasa lebih sakit kan? So daya impuls dia akan besar kerana masa impak adalah kecil. Bila masa impak kecil, so daya impuls yang terhasil adalah besar. So kesannya kita akan berasa lebih sakit. Okay. C, pukul meja dengan cepat. Huraikan apa yang berlaku kepada daya impuls. Okay, pukul dengan cepat. Banyak kali dan cepat. Apa jadi? So kita akan rasa sakit kerana T kecil. Sama juga. Masa sentuhan kecil, so impactnya adalah daya impuls yang dihasilkan adalah besar. So hasilnya kita akan rasa sakit. Lebih sakitlah. Okay. So kita dah bincangkan dua perkara yang sangat penting. Satu ialah daya impuls. F ialah MV tolak MU per T. Hubungan antara daya impuls dengan masa impact ataupun masa sentuhan. Bila mas hubungannya adalah berkadar songsang. Nombor dua, kita cerita pasal impuls. Impuls ialah perubahan momentum. So T ni kena bawa ni atas. So FT equal to MV tolak dengan MU. Okay, unit untuk daya impuls apa? Unit dayanya unit mesti Newton. Kalau impuls, unitnya adalah mesti, okay, F ialah Newton, T ialah saat. So unitnya adalah Newton saat. Okay, ataupun apa? Ataupun MV tolak MU. M ialah kg, V ialah MS negative 1. So kg MS negative 1. Dua-dua boleh. Okay, jumpa lagi pada video seterusnya. Okay, kita jumpa pada video yang kedua. Okay, kita nak tengok apa situasi-situasi yang melibatkan daya impuls. Contohnya, okay? Sebab kita dah tahu daya impuls F ialah MV tolak MU per T. So daya impuls berkadar songsang dengan masa. So bila dia dapat tahu macam ni, dia gunakan kegunaan ni untuk kita mengurangkan daya impuls tu, seterusnya mengurangkan kesannya, mengurangkan kesakitan ataupun kerosakan. Okay, contoh. Daya impuls perlu dikurangkan. Okey, macam mana kita nak kurangkan daya impuls? Contohnya, okey, satu, peserta acara lompat tinggi mendarat di atas tilam lembut ataupun tilam yang tebal. Kenapa? Awak masuk pertandingan lompat tinggi, then awak akan landing pada tilam yang tebal. Okey, kenapa tilam tu mesti tebal? Okey, bila tilam tu tebal, bila awak jatuh atas tilam, so masa dia akan tinggi. Betul tak? Awak jatuh pada tilam, then tilam tu akan terpenyok ke bawah, lepas tu naik ke atas balik, baru stop. Okay, so masa hentaman awak dengan tilam adalah tinggi. So bila masa tinggi, F akan rendah. Right? So masa impak yang panjang, so daya impuls akan berkurang. So bila daya impuls berkurang, akan kurang rasa, kurang sakit. Sebab daya kita rendah. Bila daya kita, kenapa daya rendah? Sebab masa akan tinggi. Okay, awak bayangkan kalau awak lompat tinggi, awak jatuh atas simen. Bila awak jatuh atas simen, masa hentaman awak dengan simen untuk dia berhenti tu, masa hentaman tu akan pendek. Bila masa pendek, daya akan tinggi. So, akan rasa sakit. Okay, nombor dua. Penjaga gol memakai glove semasa menangkap bola. Okay, kenapa dia pakai glove? Keeper. Okay, sama juga. Kita nak memanjangkan masa hentaman. Okay, bila pakai glove, so
untuk dia berhenti memakan masa yang lama sikit. So bila hati kita tinggi, so daya impuls kita akan jadi lebih rendah. So efek dia adalah kita akan rasa kurang sakit. Okay. Okay, nombor tiga. Situasi nombor tiga apa? Peserta lompat jauh bengkok kaki ketika mendarat. Okay, awak baru sukantara hari tu. Bila awak nak landing kepada lompat jauh, bila landing, awak kena bengkokkan kaki sedikit. Baru awak, kan, awak bengkok, awak landing je, awak berhenti, bengkokkan kaki, lepas tu awak berhenti. Okay, kenapa? So, bila bengkokkan kaki, semasa bengkokkan kaki tu, T kita akan tinggi. Masa untuk berhenti tu akan tinggi. So bila masa tinggi, F akan rendah. So akan efek dia pun kurang sakit juga. Sama juga, okay, untuk mengurangkan daya impuls. Okay. Nombor empat. Pemain softball perlu menangkap bola ikut arah gerakan bola. Okay, kenapa? Kenapa awak tangkap tu, kenapa tak terus stop? Okay. So bila awak tangkap, then awak terus ambil lajak sikit ke belakang sebelum awak berhentikan dia betul-betul. Okay? Untuk memanjangkan masa impak. Okay? Masa impak akan meningkat. So, daya impuls akan berkurang. So, akan rasa kurang sakit. Okay? Next. Zon remuk kereta. Pernah tengok tak zon remuk kereta? Ialah kereta ayah awak yang bahagian depan. Itu kita panggil sebagai crumb. Okey, kita sambung lagi. Okey, untuk zon remuk kereta. Okey, zon remuk kereta ialah bahagian di hadapan kereta. Biasanya lah crumple zone. Okey. Kenapa crumple zone tu mesti diperbuat daripada bahan yang mudah remuk? Okey, supaya masa kita meningkat. Masa hentaman tu lama. Okey, daripada mula berlanggar tu lama baru berhenti sebab benda tu mudah remuk. So, bila masa bertambah, so daya impuls akan berkurang. So, bila daya impuls berkurang, efeknya kerosakan dia akan berkurang lah. Awak bayangkan kalau crumple zone tu adalah kawasan yang tidak mudah remuk, yang keras, sangat keras, dibuat daripada keluli. So, bila keras, so masa berlanggar tu, dia berlanggar, dia terus berhenti. Okay? Masa pelanggaran tu akan singkat. So, bila masa singkat, daya impuls akan tinggi. So, efeknya akan besar. Okay, beg udara di dalam kereta. Kenapa perlu ada airbag dalam kereta? Okay. Kenapa ada airbag? Jika berlaku kemalangan yang kuat, hentaman yang kuat, so airbag akan automatik keluar. Okay, kenapa? Bila dia keluar, awak akan terkehadapan. Okay, so awak akan dilindungi oleh airbag. Dengan cara apa? So, bila airbag ada, so masa akan bertambah. Apa masa bertambah? Masa hentaman awak, awak akan bertambah sebelum sampai ke dashboard. Right? Awak berlanggar dengan airbag dulu, langgar. Airbag tu akan keronyok. Lepas tu baru awak berhenti. Right? So, masa akan bertambah. So, F kita akan berkurang. Daya impuls akan berkurang. So, efeknya akan efek untuk ataupun kesakitan, kecederaan akan berkurang. Selain tu, airbag tu juga dia sebagai macam cushion kan. Okay, dia akan menyerap impak pelanggaran tu. Okay. Jika tiada airbag, apa jadi pada awak kalau tak ada airbag? Kalau tak ada airbag, maksudnya bila berlanggar, awak akan terus ke hadapan. Terus menghentam dashboard ataupun steering. So, bila terus menghentam, masa pelanggaran tu pendek. So, bila masa pendek, daya impuls akan tinggi. So, awak akan mengalami kecederaan yang sangat teruk. Okay. Next, item yang mudah pecah seperti telur, gelas dan alat elektrik mesti dibungkus dalam bahan yang lembut dan boleh dimampatkan. Kenapa? Okay. Kenapa awak pergi beli telur dalam satu plate tu, satu apa kita panggil dulu, satu bekas tu, dia ada plate yang bekas alas ni kan? Okay, kenapa? Okay, katakanlah bila awak bawa tu terjatuh. So, bila terjatuh, apa jadi pada masa? Masa hentaman akan tinggi sebab ada cover ni, cushion ni. So, masa hentaman tinggi, so force kita akan rendah. So, daya impuls kita akan kurang, menyebabkan telur tu mengalami kerosakan yang paling minimum.
sama juga dengan gelas ataupun apa lagi dia kata, barang elektrik, bila awak beli dia mesti dibungkus. Awak beli pinggan ke, beli gelas ke contoh, dia mesti bungkus pakai kertas ke, right? Pakai apa-apa benda yang membungkuskan dia dulu, okay, sebelum baru masuk dalam kotak ataupun plastik. Sebab apa? Kita nak meningkatkan masa hentaman jika berlaku apa-apa kemalangan ataupun jatuh. So bila masa meningkat, F akan berkurang. Okay, boleh tak? Itu ialah ini ialah daya impuls yang perlu dikurangkan. Macam mana kita nak kurangkan daya dan impuls? Okay, saya ulang balik. F ialah MV tolak MU per T. Jika kita nak kurangkan F, kita nak kurangkan daya impuls, kita nak kurangkan kesan daya impuls, kita tak nak rosak yang teruk, tak nak sakit yang tinggi, right? So, kita kena tingkatkan masa. Okay? Itu sebab kerana daya impuls adalah berkadar songsang dengan masa. Nak kurangkan daya impuls, kita kena tingkatkan masa. Right? Okay, so ini adalah kegunaan ilmu daya impuls. Okay? Cara bagaimana kita nak tingkatkan ataupun kita nak kurangkan daya impuls. So, kita kena tingkatkan masa. Tetapi, ada situasi yang kita perlu tingkatkan daya impuls. Okay? So, macam mana kita nak buat? Kalau kita nak tingkatkan daya impuls, so masa hentaman kita mesti kurangkan. Okay, kita akan tengok contoh yang seterusnya. Okay, contoh-contoh yang melibatkan bagaimana kita nak tingkatkan daya impuls. Ada kegunaannya juga. Okay, bukannya sekadar nak mengurangkan daya impuls. Okay, kita tunggu video seterusnya. Okay, seterusnya ialah situasi yang melibatkan bagai situasi yang memerlukan daya impuls yang tinggi. Okay, contoh satu. Peserta karate yang mahir boleh memecahkan kayu yang tebal dengan menggunakan sisi tangan yang bergerak dengan kelajuan yang tinggi. Kelajuan yang tinggi. Okey, awak peserta karate. Macam mana dia nak pecahkan kayu yang tebal? Okey, dia pun pukul pakai tangan dia. Okey, bila pukul pakai tangan dia, dia mesti pukul dengan pantas. Betul tak? Kelajuan yang tinggi. Bila kelajuan yang tinggi, apa jadi pada masa sentuhan antara tangan dengan kayu? Masa sentuhan dia akan tinggi. Masa sentuhan dia akan menjadi apa? Masa dia akan berkurang lah. Right? So, bila masa berkurang, apa jadi pada F? F ialah daya impuls. Daya impuls akan tinggi. So, bila daya impuls tinggi, efeknya kepada kayu tu, kayu tu boleh dipecahkan. Okay? Okay, dua, kepala penukul yang besar bergerak pada kelajuan tinggi untuk mengetuk paku. Okay, awak ambil pengetuk, tukul, awak nak ketuk paku. Okay, awak kena ketuk kuat. Bila ketuk kuat, hammer tu dihayunkan dengan kuat. So, masa hentaman antara pengetuk dengan paku akan pendek. So, efeknya daya impuls akan tinggi. So, daya impuls akan tinggi. So, efeknya adalah paku tu akan menerima daya yang tinggi. So, dia akan masuk. Dia akan tertusuk dengan lebih cepat. Tiga, sebiji bola sepak mestilah mempunyai tekanan udara yang cukup. Okay, kenapa bola mesti keras? Awak main bola, awak ada dua biji bola. Satu bola yang keras, satu bola yang tak berapa keras. Awak prefer yang mana? Mesti bola yang keras. Okay, kenapa bola keras? Kenapa mempunyai tekanan udara yang cukup? Okay, bila awak sepak, kalau bola tu keras, masa hentaman antara kaki dengan bola adalah pendek. So, efeknya daya impuls akan tinggi. So, bila daya impuls yang tinggi, bola tu akan mengalami, akan memperoleh daya yang tinggi. So, bola tu akan boleh pergi dengan lebih jauh dan laju. Okay, kalau bola tu tak keras, bola tak keras, T-nya akan tinggi. Masa hentaman awak dengan kaki dengan bola akan tinggi. So, efeknya dayanya akan lebih rendah. So, bola tu takkan pergi jauh. Okay. And last one. Antan dan lesung diperbuat daripada batu. Kenapa kita buat daripada batu? Kenapa tak buat daripada ataupun kenapa kita buat daripada benda yang keras? Okay. So, awak nak tumbuk bawang. Mak awak suruh tumbuk bawang pakai antan. Antan yang pemegang yang anak batu tu. Anak lesung tu. Yang lesung tu ialah
bekas tu lah. Okey, kenapa diperbuat daripada batu ataupun benda yang keras? Supaya bila awak hentak nak lesung tu dengan lesung, so masa hentaman kita akan lebih cepat, akan pendek. So efeknya daya impuls akan tinggi. So benda yang kita nak hancur, nak lumatkan tu akan lebih cepat lah, sebab kita memberikan daya impuls yang tinggi kepada benda tu. Contohnya bawang. Okay, kalau awak pakai antan dan lesung yang diperbuat daripada benda yang lembut, contohnya apa? Tanah. Okay, tanah ataupun sponge ke, awak tumbuk, benda tu hancur tak? Tak kan, sebab masa hentamannya adalah tinggi, so dayanya rendah. So bila daya rendah, so dia tak adalah dia lambatlah menjadi hancur. Okay kan? Okay, senang je benda ni. Senang kan? Okay, saya ulang balik lagi sekali. F ialah MV tolak MU per T. Ini ialah F. Kalau F sahaja, daya kan? So, ini ialah daya impuls. Kalau T kita buang di atas, FT equal to MV tolak MU. Ini dah tak boleh panggil daya. Ini dah jadi, sebab ada T kan? Okay, ini ialah automatik dia jadi impuls. Okay, kalau F sahaja, ini ialah daya impuls. Kalau FT, ini ialah impuls. Mana dapat T, T ni kita bawa naik atas. Okay, boleh? Okay, video seterusnya saya akan bincangkan latihan untuk menyelesaikan masalah yang berkaitan dengan impuls dan daya impuls. Okay.